Blackie. Blackie. Ingat tak saya yang dekat diganggu makhluk hitam tu? Sayalah nama saya. Black Panda. Black Panda. Kau mau panda mana? Mau panda? Panda tak tahulah. Di short-short lepas dengan. So ni dia letak mana ni? Ni. Letak ni? Sekejap. Sekejap sini. Sekejap. Ni tayar dia. Okey. Ni nak letak GoPro. Ini baby cat lurus ke babuk. Dan ini diganggu makhluk hitam. Kita nak atas. Ini tinggal dekat Okay, go.
tak akan datang. Dia ganggu panda. Gemuk. Diganggu ang-ang. Tak masuk tidur pun. Besok buat. Besok malas apa datang? Malas minggu depan. Okey. Bunyi dia naik. Dia nak habis terus. Jalan lah. Diganggu.